Hi Sam. Hi. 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 Okay. So Sam dah berlakon macam-macam cerita, macam-macam watak. Berikan satu watak Sam yang teringin nak cuba tapi tak dapat lagi peluang nak cuba. Okay, actually Sam tak boleh bagi satu, Sam kena bagi dua. Satu, Sam teringin nak buat watak biografi yang pernah exist dalam dunia ni atau pernah masih hidup ataupun yang dah tak ada. Dan satu lagi, Sam teringin nak buat watak sebagai anak angkat kepada Daniel Day-Lewis. Okay, Shamyl. Kalau diberi peluang buat filem berbajet besar, filem macam mana Shamyl nak buat? Sebenarnya jawapan saya ada sangkut paut dengan dia punya jawapan tadi. Saya sebenarnya kalau ada bajet besar nak buat biografi seorang tokoh sama ada yang masih hidup ataupun yang dah mati. Jadi itu sebenarnya kalau dapat bajet besar lah. Kasih tiga sebab kenapa orang ramai kena tak rembat. Okay, bagi Sam, satu sebab dia very simple. Dia sangat-sangat komedi, sangat-sangat kelakar daripada awal sampai habis. Dan dia punya komedi ni sangat universal lah. Semua orang akan faham. Semua jenis bangsa, semua lapisan masyarakat. Nah, how about you? Kita ada Shaheizy Sam dalam filem tu. Ada Anu, bintang besar dalam industri filem bangsa China di Malaysia. Betul. Dan kita ada ramai sangat cameo dan komedi daripada Sherry, Zulin. Itu sebab kedua. Sebab ketiga, saya rasa... Apa sebab ketiga? Banyak. Sam boleh bagi 18 sebab. Kalau Sam bagi Sam pula, kalau sebab ketiga dia adalah kerana filem ini mudah difahami oleh berbagai lapisan masyarakat. Walaupun dia sangat-sangat komedi yang huha, orang gelak sampai pecah bumbung, pecah rumah apa. Tetapi dia punya message sangat-sangat banyak dan sangat-sangat besar. Walaupun dia gila-gila, ada isi tersiratnya. Jadi saya Shaheizy Sam dan juga saya punya director apa saya nama? Shamyl Othman. Shamyl Othman. Bapak tak tahu lah kan. Okey, memanggil anda semua ke panggung wayang. Cerita yang kelakar macam gini tak boleh tengok kat rumah seorang-seorang, tak boleh tunggu VCD seorang-seorang. Yeah. Kena pergi wayang tengok ramai-ramai. Pasal apa? Satu orang gelak dia akan menjangkit semua, satu wayang akan gelak. So itu yang buat dia fun bila tengok kat wayang. Yeah. Jangan lupa saksikan Rembat sekarang di Pawagam. Okay? Yeah.